Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brand keyboard yang saya nak review dalam video kali ini, Keychron, digunakan oleh tech YouTuber nombor 1 dunia, MKBHD. So, saya rasa dah tak perlu explain panjang. Kalau anda berminat untuk beli Keychron K3 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Berebo. Gurau saja. Tapi seriously, kalau anda orang macam saya, anda wajib beli Keychron K3 ni. Nanti saya explain dengan lebih detail maksud macam saya tadi. By the way, video ni bukan sekadar review Keychron K3 ni, tapi dalam masa sama saya akan kongsikan dengan anda bagaimana anda boleh guna Keychron K3 ni untuk optimize, untuk tingkatkan lagi produktiviti hidup anda. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Alright, Keychron ni antara brand yang ke arah Apple sikit. That's why bila kita ambil keluar keyboard dari kotak dia, legend atau tulisan atas keycap adalah untuk Mac, bukan untuk Windows. Option button ni actually Windows button dan command button ini adalah alternate button. But jangan risau sebab dia ada bagi kepada kita keycap untuk Windows user. Just tukar je lah. Alang-alang dah sembang bab keycap ni, keycap dia jenis double shot ABS dan bentuk dia lain sikit dari kebanyakan gaming keyboard yang ada dalam pasaran kita sebab ini ialah low profile mechanical gaming keyboard. Basically, bila saya sebut tentang ABS keycap, apa yang anda kena faham, perangai ABS keycap ni bila kita guna banyak kali, maybe dalam setahun hari-hari kita spam WASD, lama kelamaan dia punya surface tu akan nampak glossy. Dia jadi lucu lah sebab button WASD nampak glossy tapi button-button lain dia biasa macam awal dulu. Nampak tak dia tak sekata. That's why keyboard enthusiast dia akan cari keycap jenis PBT. Yang tu sampai kiamat pun tak akan jadi glossy punya lah. Sebenarnya saya ada survey dekat Shopee. Ada tak PBT keycap untuk Keychron K3? Jawabnya ada. Tapi harga dia separuh dari harga keyboard ni. Terpulang pada anda lah nak tukar ataupun tak. Okay. Untuk K3 ni, Keychron K3 ni, dia jenis low profile mechanical gaming keyboard. That's why kalau kita tengok dari tepi kan, nampak nipis gila kot. Kalau nak compare Keychron K3 dengan duit 20 sen yang kita letak secara menegak ni, duit 20 sen tu lagi tinggi compare dengan Keychron K3 ni. Tebal bahagian bawah just 17mm dan bahagian atas 22mm. Bawah dia ni ada satu foot stand untuk tinggikan ke 28mm. Actually, model yang masuk ke Malaysia ni consider model baru. That's why ada foot stand. Kalau batch lama, tak ada foot stand. Kalau anda baca review-review dekat internet, ramai gila orang komplain tentang foot stand ni. Orang even ada yang kata ini adalah deal breaker untuk Keychron K3 ni. Yalah, dari segi build quality, dari segi dia punya typing experience, semua dah best gila, tapi disebabkan tak ada foot stand, kita tak boleh tinggikan di bahagian belakang. So, bila kita guna, dia tak ergonomik sangat. Jadi, tak best. Tapi sekarang batch baru dah ada, apa lagi memang kena beli lah. Tentang RGB pula. Keyboard ni jenis full key RGB macam kebanyakan mechanical gaming keyboard yang lain. Just tekan button LED yang ada dekat atas kanan ni untuk tukar efek-efek RGB dia. Saya kira ada lebih kurang 18 efek yang kita boleh tukar. Kalau kita nak tukar color, just tekan FN button dan control ikut arrow key. RGB dia ni kalau kita tengok dari pandangan pengguna, user, boleh kata macam tak nampak langsung kecuali legend-legend yang ada dekat keycap tu. Tapi kalau kita tengok dari atas, barulah terang. Saya tak pastilah benda ni positif ataupun negatif. Maksudnya orang nak ataupun orang tak nak. Tapi untuk saya sendiri, saya tak berapa kisah as long as saya nampak key apa yang saya tekan pada suasana yang gelap gitu. By the way, Keychron K3 ni tak ada software. Yes, tak ada software. Oh ya, sebelum saya lupa, total button yang ada dekat mechanical gaming keyboard ni ialah 84 button and navigation button disusun secara
secara menegak belah kanan ni. Sebelum saya kongsikan dengan anda bagaimana saya guna Keychron K3 untuk optimize ataupun untuk tingkatkan lagi productivity hidup saya nak kongsikan dengan anda tentang dia punya switch dulu. Yang mana Keychron K3 ni dia pakai dia punya own optical mechanical gaming switch. And anda kena tahu yang Keychron K3 ni jenis hot swappable low profile mechanical gaming keyboard. So anda boleh tukar kepada mana-mana switch yang anda nak. Tapi anda kena hati-hati bila nak cari switch ni sebab dia punya switch ni quite rare. Macam K3 optical switch yang saya guna ni, kalau anda tengok dekat dia punya switch tu tak ada metal leg macam kebanyakan switch yang kita jumpa dalam pasaran sekarang lah. So ini typing test untuk Keychron K3 optical RGB backlight brown switch. Panjang gila kot. Okey, sekarang saya nak share bagaimana saya optimize keyboard ni dalam kehidupan seharian saya. First kali anda kena tahu yang Keychron K3 ni ialah wireless mechanical gaming keyboard. Tapi dia ada bagi kepada kita satu USB-C kabel untuk kita guna secara kabel ataupun untuk kita cas dia. Kita boleh guna keyboard ni dekat hampir ke semua platform. Kita boleh guna dekat Windows, kita boleh guna dekat Apple and kita boleh guna dekat Android. Just pilih dekat button yang ada belah kiri atas. Kalau anda nak guna kabel, pilih kabel. Kalau anda nak guna Android, so pilih Android. Easy peasy guys. Okay, sebelum saya buat mana-mana video, saya akan buat skrip. Skrip ni bertujuan untuk saya tak tersalah cakap dengan audience and supaya dapat memudahkan proses penghasilan video tu sendiri. Saya buat skrip bukan dalam video ni saja. Kadang-kadang saya akan buat dekat luar bilik ni, luar studio ni. Bila mana saya rasa macam penat gila, saya akan buat dekat ruang tamu, saya akan buat dekat kitchen, even kadang-kadang saya ada buat dekat dalam bilik saya sambil baring sambil tidur. And bila saya buat kerja di luar bilik saya tak guna laptop saya guna saya punya smartphone. Saya just type macam biasa, guna Google Docs sebab dia dapat sync ke semua device saya. Saya rasa okey lah. Even benda ni saya amalkan dari 2017 sampai sekarang. Tapi yang tak bestnya, dia typing experience, user experience tak best sebab skrin kita ni tak besar sangat and disebabkan jari saya ni gemuk pendek. So kita cakap typo berada di tahap tertinggi lah. Bila saya connect ke Keychron K3 ni, dia selesaikan semua ketidakselesaan saya sebelum ni. Maybe ada di antara anda fikir macam, habis cerah, nak buat benda tu tak perlu pun beli Keychron K3. Beli je mana-mana Bluetooth keyboard yang harga 30-40 ringgit Malaysia, settle masalah. Tak payah nak kecoh sangat lah. Saya tak nafikan apa yang anda suggest tu betul, tapi apa yang extra dekat Keychron K3 ni, kita boleh connect ke 3 device dalam satu masa. Macam saya memang guna 3 device. Satu, saya punya smartphone. Yang kedua, saya punya laptop yang ada dekat depan kanan saya ni. Lepas tu, saya ada satu gaming PC yang ada dekat belakang ni. So, bila saya guna Keychron, saya masuk saja ke dalam saya punya bilik ni, saya dah tak perlu ambil keyboard lain untuk guna dekat saya punya laptop sebab keyboard laptop ciklet tu memang tak best. Dan saya tak perlukan keyboard lain untuk connect ke saya punya gaming PC. Saya just perlu ada satu keyboard ni untuk connect ke 3 device dalam satu masa. Anda jangan salah faham. Bukan bermaksud yang bila kita tekan A dekat Keychron K3, dekat ketiga-tiga display tadi keluar A. Tak. Tapi dengan Keychron K3 ni, kita boleh set. Macam contoh saya lah. Saya set 1 untuk smartphone, 2 untuk laptop saya. Belah kanan depan ni ada laptop. Lepas tu 3 untuk gaming PC dekat belakang. So, bila saya duduk saja dekat sini, saya just pilih device mana yang saya nak connect dia. Okey, katakan saya nak connect dekat smartphone, saya pun tekan FN button 1. Katakan saya nak connect dekat laptop saya, tekan FN button 2. Settle masalah. Dia macam mana? Tak adalah benda kita cakap macam penting sangat, tapi bila ada benda ni, dia memudahkanlah kerja saya. So 100% saya recommend anda untuk beli Keychron K3 ni. So far, kalau saya tak buat sendiri keyboard, saya akan terus guna Keychron K3 ni. Wireless, back quality, tak payah cerita. Dev 2D, MKBHD, guna keyboard ni secara personal. Lepas tu, dari segi tadilah kita cakap, dari segi extra feature tu, boleh connect 3 device dalam satu masa. Seriously, memang terbaik. Maybe anda tak guna 3 device, tapi saya percaya at least anda akan guna 2 device. Sama ada anda punya smartphone dengan laptop, ataupun smartphone dengan PC, ataupun laptop dengan PC. So, kalau ada benda ni,
ni, anda punya meja pun nampak clean, nampak bersih gila. Kalau anda berminat untuk beli Keychron K3 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Oh ya, harga dia RM339 Malaysia. Beli optical switch. Beli optical switch. Terima kasih kerana menonton. Biar apa? Jumpa lagi.